Lebih 200 peserta dalam dan luar negara menyertai kejuaraan silat kebangsaan Piala Merdeka 2023 yang bermula semalam. Kejuaraan 3 hari anjuran Pertubuhan Seni Gayung Fatani Malaysia PSGFM itu dijadualkan berakhir esok. Berlangsung di Dipa Cyberjaya, sambutan yang diterima PSGFM pada kejuaraan kali ini cukup menggalakkan. Bukan sahaja dari Malaysia, kejuaraan ini turut menarik minat penyertaan luar negara, antaranya wakil dari rantau Asia Tenggara dan tidak terkecuali Eropah. Melihatkan sambutan yang memerangsangkan, PSGFM tekad untuk menganjurkan kejuaraan ini sebagai acara tahunan. Penyertaan yang terbaik adalah kita daripada Australia, daripada Syria, daripada Bangladesh, daripada United Kingdom, dan kita juga terdapat pegaji-pegaji yang melakukan kajian pada hari ini untuk kajian di peringkat antarabangsa. Selain objektif untuk mengembalikan silat sebagai medium perpaduan di Malaysia, kejuaraan ini juga turut dijadikan medium promosi warisan dan budaya Melayu ke serata dunia. Ia mempertandingkan dua kategori utama lelaki dan wanita, iaitu silat olahraga dan silat tempur.